Hello everybody, welcome back to Biasa TV. So video kita hari ini adalah video yang highly requested again, iaitu tentang tortoise. Tapi dalam video ni saya akan fokus more to leopard tortoise. Tapi bagi orang yang nak tahu cara penjagaan untuk sulcata tortoise, boleh juga tengok video ni sampai habis sebab cara penjagaan diorang sama je. Okay, jom kita start. So, leopard tortoise ni berasal daripada Afrika. Diorang ni boleh dijumpai di Sudan, di Kenya, di Somalia, di Ethiopia. Dan jangka hayat diorang ni boleh capai 50 hingga 100 tahun. Saiz leopard tortoise ni boleh mencapai sehingga 30 inci bergantung pada subspecies dan lokaliti mereka. Leopard tortoise mempunyai dua subspecies iaitu Stygmocallis pardalis pardalis dengan Stygmocallis pardalis babcocki. Okey, beza babcocki dengan pardalis ni adalah saiz mereka. Time dewasa lah, kalau time kecil tak ada beza pun. Kalau dia besar baru boleh nampak sebab dia beza saiz je. Setiap lokaliti ada ciri-ciri yang berbeza dan warna yang berbeza. Okey, jangan tertukar dengan lokaliti dengan subspecies. Benda tu lain. Lokaliti ni asal-usul dia, macam tempat dia, dia daripada Somalia ke Kenya ke. Kalau subspecies dia ada dua je, babcocki dengan pardalis. Personally, saya minat Somalia leopard tortoise atau dikenali sebagai snow leopard dengan albino leopard tortoise. Lawa kan? So, apa yang saya nak cakap lepas ni, korang dah boleh take note sebab apa yang saya akan cakap lepas ni boleh apply kat sulcata tortoise. Okey, cara nak bezakan betina dengan jantan. Kalau dewasa, senang nak bezakan sebab sangat ketara. Kalau baby ataupun bawah 10 inci, biasanya susah sikit lah nak tengok. Melainkan kalau orang tu pro, kalau tak, dia akan keliru. Kalau jantan, dada dia lengkuk ke dalam, kita panggil concave plastron. Kalau betina, dada dia flat je. Lepas tu, ekor jantan lagi panjang dan lagi besar daripada betina. Kalau baby, biasanya kita akan cek melalui ekor je. Sebab dada dia tak ada lengkuk, tak ada apa. So, diet harian diorang adalah daun, bunga dengan sayur-sayuran. Contohnya, daun mulberry, daun dan bunga hibiscus, lepas tu dimakan cactus, sayur sawi, lepas tu buah pun dimakan juga, tapi tak recommend untuk bagi setiap hari sebab kalau bagi setiap hari nanti taik dia cair. Biasanya kalau kita orang bagi 2 hingga 3 kali je sebulan. Contoh buah yang dimakan adalah tomato, apple, mango, strawberry, blueberry, honeydew dimakan, watermelon dimakan. Apa lagi? Tu je kot. Lepas tu kalau nak bagi buah ataupun sayur, kena potong lah kecil-kecil. Kalau sayur, hiris je. Kalau buah, potong dadu, potong kecil-kecil, ikut saiz mulut diorang. Sebab nanti dia susah nak kunyah. Sesetengah orang, dia akan bagi suplemen kat tortoise tu. Dia akan bagi kalsium dengan vitamin D3. Tapi kalau korang selalu bagi dia sayur yang berkhasiat, yang fresh, lepas tu korang rajin jemur dia, bawah matahari, suplemen tu tak perlu pun sebenarnya. Okey, cara set up pula bergantung pada saiz tortoise tu dengan bajet korang lah. Kalau rumah korang besar, lepas tu ada laman, korang boleh letak tortoise tu outdoor. Pastikan dia punya permukaan tu bukan simen ataupun tiles ataupun kayu pellet ke. Pastikan bukan permukaannya keras lah. Apa yang perlu korang buat kalau permukaan tu keras, korang kena beli tanah organik ataupun kokohas ataupun campur pun tak apa. Lepas tu letak timothy hay. Ketebalan dia kalau boleh setengah inci minimum. So, kalau tortoise tu jalan, dia takkan, kuku dia takkan capai kat permukaan yang keras tu. Sebab kalau permukaan keras kan, nanti lama-lama tortoise tu dia punya kuku akan belok. Okey, kita tak nak benda tu berlaku sebab tortoise ni kuku dia tak belok pun sebenarnya sekarang ni. Tortoise punya kuku tak belok pun. Tapi kalau kita letak kat permukaan yang keras, kuku dia akan belok lah. Nampak tak? Kuku dia tak belok pun ni. Ni straight.
Macam tu. Kalau tak kejap-kejap bolehlah ke permukaan keras, tapi kalau untuk long term tak bagus. Okey, lepas dah settle bahagian bedding tu, korang kena sediakan hiding cave untuk tortoise untuk dia menyorok ataupun berteduh. Lepas tu korang kena sediakan bekas air yang cetek. Korang tak boleh letak yang bekas air dalam, sebab nanti kalau dia nak minum air, lepas tu kalau dia terjatuh dia tak boleh keluar. Macam tu. So untuk elak benda tu berlaku, letaklah bekas air yang cetek. Lepas tu for safety purposes, korang letaklah fence ke, letak palang, so dia tak boleh nak pergi ke tempat lain. Kan tiba-tiba dia ada kat jalan raya, dia tak nak benda tu berlaku, so letaklah fence. So kalau korang nak letak indoor, nak letak dalam rumah, korang boleh sediakan bekas tinggi dia dua kali ganda tinggi tortoise tu, so dia tak ada risiko lah untuk panjat keluar. Lepas tu dia punya lebar dia kalau boleh dia 4 kali panjang dia. Lepas tu lebar tu minimum pun 4, tapi kalau boleh lebih lagi bagus. Lepas tu bedding tu macam biasa letak tanah, lepas tu letak kokohas ataupun campur, lepas tu letaklah timothy hay. Timothy hay ni pun dimakan juga, so jimatlah kat situ, boleh jadi bedding, boleh jadi makanan. Lepas tu letak hiding cave dengan bekas air yang cetek, sama je macam outdoor, cuma ada bekas. Lepas tu kalau letak indoor, kena letak lampu UVA dengan UVB, sebab diorang ni hidup di kawasan yang panas, diorang ni tak boleh tolerate dengan cuaca sejuk, diorang tak boleh cuaca sejuk. Jadi pastikan tempat dia tu panas, okay? Kalau letak outdoor, tak payah lampu UVA dengan UVB pun tak apa, sebab diorang akan dapat matahari. Kecuali kalau musim hujan macam sekarang ni. Kalau musim hujan sekarang ni, saya suggest korang letak tortoise tu indoor. Kalau tetap nak letak luar juga, pastikan dia ada bumbung, okay? Ada atap, so dia tak kena hujan. Lepas tu kalau musim hujan dan dia kat luar juga, korang kena sediakan UVA dengan UVB, sebab musim hujan kan matahari kurang, so korang kena sediakan lah. Kalau tortoise korang tu indoor, jenis yang letak dalam rumah, kalau korang rajin dan ada masa, jemur lah tortoise tu. Kalau bukan musim hujan lah, korang jemur, tapi jangan direct sunlight, okay? Kalau direct sunlight, lepas tu tak ada tempat teduh, kita tak tahu dia dah terlampau panas ke macam mana, tahu-tahu mati. So untuk elak benda tu berlaku, korang kena time basking tu, korang letak separuh teduh, separuh panas. So kalau dia panas, dia akan pergi kat teduh. Kalau dia nak panas, dia akan pergi kat panas. Okey, saya rasa itu je video untuk kali ni. Saya harap video ni bermanfaat untuk korang semua. Jangan lupa like, jangan lupa subscribe channel ni, dan jangan lupa share video ni, biar orang lain pun dapat tahu pasal tortoise ni. Okey, dan kita akan berjumpa di video yang seterusnya. Bye.